Korang panas lah. Nak panas je? Don't relax. You duduk sini. Itu macam demau je lah. Kasih, kasih. Panas lagi. Okay. Lagi panas lagi? Kalau dia duduk juga macam mana? Apa nanti ada yang bangun kita dulu. Kita layan diri lah. Lagu bencana. Yeah.
Baju ke apa ke? Kalau nak pakai t-shirt Lisa dan tak tu. Dah tengok tu. Blender ada, stiker ada, apa macam ni. Repeat pun ada. Tempe akan datang tempe. Itik tak boleh, itik saya nak risau. Saya sekarang tengah berusaha untuk bersikap baik terhadap itik-itik Malaysia. Lagu selesai lagu apa ni? Nak lagu panas ke lagu slow juga? Panas. We'll be right back.
Cepat balik keluar kita, Melissa. Okay. Melissa, love you all. Melissa, love you all. Love you too. Alright, alright, alright. Brother, brother. Relax dulu. Ambil gambar dulu, ambil gambar. Wifi. Mana kita punya video man? Come on. Wifi, okay, okay. Tom, nak bagi tahu dia orang, Tom. Okey, bagi tahu. Siapa-siapa nak ambil gambar, boleh dapatkan beli t-shirt. Beli t-shirt macam mana? Kalau tak ada bajet nak beli t-shirt, t-shirt harga berapa ni? RM70. Kalau tak ada bajet, boleh ambil keripik, RM10, stiker RM10. Nak support juga kita orang kan? Kalau nak ambil gambar saja RM10 pun boleh. Promoter. Okay, ambil. Okay, kita sebelah sana. Wifi dulu, Pak. Wifi dulu. Okay. Risha, come on. Mana orang kampung dia ni? Brother Black itu. Orang Jiboy. Orang ada Wifi, ya. Abang, Risha dulu. Risha dulu, buat apa? Kita bagikan kenangan pada malam ini bersama-sama dengan orang-orang lelaki. Kami matros. Mari saya masuk.